Hai, saya Rachel. Dalam video ini dan video-video yang akan datang, kamu akan belajar bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu. Untuk video ini, kita akan kaji beraneka jenis ayat sebagai warm-up practice sebelum kita masuk ke topik-topik yang tertentu. Ayat pertama dalam senarai kita ialah I go to lunch. Saya hendak pergi makan. Iaitu perbuatan ni belum berlaku. Jadi, kita perlukan the present continuous tense. Iaitu bentuknya am, is, are plus verb plus ing. Present continuous tense menunjukkan sesuatu perbuatan tu sedang berlaku atau akan berlaku sebentar lagi atau untuk menunjukkan sesuatu situasi itu wujud untuk sementara waktu. Di sini, perbuatan ini akan berlaku. Jadi, I am going to lunch. Baru betul. Subjek ini verb kita. Ayat kedua, I eating pizza. Ayat ini juga salah sebab subjek ini bukan kata kerja. Ini adalah kata nama. Biasanya, bentuk asas sesuatu ayat ialah SVO. Iaitu subject, verb, object. Eat iaitu verb plus ing. Iaitu verbing. Iaitu noun. Verbing ni boleh digunakan sebagai subjek atau objek sesuatu ayat, bukan sebagai kata kerja. Sebab itulah ayat ni salah. Kita perlu tulis I am eating pizza, iaitu perbuatan tu sedang berlaku. I am eating pizza. Ayat ketiga kita, I smoking every day. Subjek yang ini verbing. So, this is noun. So, can be used as object, not as verb. Every day. So, ayat ni salah. Kita perlukan SVO ataupun SV. SV sebab bukan semua kata kerja perlu objek untuk melengkapkan makna ayat tu. Di sini, every day. Oh, yes. I am smoking, I am smoking now, ataupun just I am smoking. If it is every day, I smoke every day. Ini kata kerja present continuous untuk menunjukkan perbuatan tu sedang berlaku. Yang ini, every day, so jika perbuatan tu berlaku setiap hari, kita kena gunakan present tense. Ini adalah present tense. Subjek kita, verb kita. Cuba tengok ayat ni sekali lagi. I smoking, iaitu subjek. This is noun, iaitu objek. Smoking sama dengan verbing. Iaitu noun. Boleh digunakan sebagai subjek sesuatu ayat atau objek sesuatu ayat. So, smoking sebagai subjek. Smoking is bad for you. Subjek kita, verb kita. Verbing selalunya mengambil kata kerja tunggal. Iaitu, verbing is singular subject. Therefore, it takes singular verb. The subject must agree with the verb. Sekarang, I quit smoking. Ini adalah subject, verb. Yang ini object. So, verbing sebagai subject, verbing sebagai object. Ayat ni salah. Untuk ayat yang biasa, biasanya SVO iaitu subject, verb, object. Ayat kedua, I am living in Skudai. I live in Skudai. Yang mana betul? Yang ini ke yang ini? Ini salah. Erti ayat ni ialah, hari ni saya tinggal di Skudai, besok saya tinggal di Kulai,
Lusa pula di Senai, tiba-tiba di Masai pula. So ayat ni salah. Ini menunjukkan satu situasi yang wujud buat sementara waktu. I live in Skudai menunjukkan satu situasi yang permanen. Jadi kita tinggal di sesuatu tempat secara tetap. So this is present tense, ayat ni betul. Ayat ketiga kita, I am going to school every day. I go to school every day. Yang mana salah? Dua-dua salah. Ayat pertama salah sebab I am going and then here every day. Every day itu sesuatu perbuatan berlaku setiap hari. Ini pula berlaku pada masa tu sahaja ataupun sedang berlaku. Kita gunakan bentuk present continuous tense iaitu am, is, are plus were plus ing. Ini adalah am going, I'm going to school. I'm going to school now, not every day. So you have to put now. Oh, I'm going to school. Yeah. Yang ini, I go to school, I go to the school every day. Untuk perkataan ni salah. Kalau saya pelajar dan hari-hari saya pergi ke sekolah, kita tak perlu tulis the di depan sekolah. Tetapi kalau kamu tu pelawat dan pergi ke sekolah, kamu kena letak the di depan sekolah. I go to the school. See, I go to the school to see the headmaster. So in this case, you take this out. I go to school every day. Then baru betul ayat ni. Ayat seterusnya, I like to singing. Ayat ni juga salah. Sebab perkataan ni. To ni mesti diikuti oleh kata dasar, iaitu to sing. I like to sing. Yang ini, I like singing. Yang ini baru betul, iaitu subject, verb, object. Remember ni, verbing tu sebagai subject ataupun object sesuatu ayat. Yeah, this is the one. Ayat kedua, the table's surface is dirty. Ayat ni salah sebab ini benda tak hidup. Kita tidak boleh letak apostrophe pada benda tak hidup. You can say the boy's bag is dirty. Tapi boy, manusia, benda hidup. Yang ini benda tak hidup, inanimate object. Cannot take an apostrophe. So, bentuknya ialah the surface of the table is dirty. Yang ni baru betul. Of the table. Ayat seterusnya. She like me, she likes me. Yang mana betul? Ini salah. Yang ini betul. Sebab ini adalah third person singular, iaitu kata ganti diri nama ketiga, dia. If this is third person singular, this verb, please take note of this verb. He, she, it. For present tense, the verb must end in S. This is only for the present tense. So, she likes me. Subject, verb. Yang ini salah. Sebab ini adalah plural verb. Plural verb mesti mengambil plural subject. I am having the car keys. I have the car keys. Yang mana betul? Okay, yang ini salah. Sebab kata kerja ni. Kata kerja ni, iaitu present continuous tense, menunjukkan sesuatu perbuatan atau aktiviti sedang dijalankan. I'm having the car keys. Bermakna, saya sedang makan kunci. Tak mungkin kan? So, ayat ni salah. It should be, I have the keys. Meaning, I own the keys. I have the car keys. Yeah, this is the correct one. Subject, verb.
Dalam kategori ini, you can have sentences like I am chatting with my friends. Itu activity ini sedang berlaku. Ayat seterusnya, it's raining. Ayat ini salah ke? Betul. Salah. It's di sini menunjukkan pemilikan, yaitu ownership. It should be it is raining. Subject, it boleh digunakan sebagai subject. This is verb, I mean together it's verb. It is raining, meaning sedang berhujan. Yang ini, our village is famous for its muddy streets. Bagaimana dengan ayat ini, betul tak? Our village is famous for its muddy street. Di sini ada apostrophe. Yang ini, makna IT apostrophe S adalah, ini contraction. Apabila kita kembangkan, it is. Jadi, our village is famous for it is muddy streets. Definitely wrong. So, this one should be its muddy streets. This example, I saw a cat. The cat held a fish in its mouth, or this is a apostrophe, yaitu it is. Betul ke? Salah kan? In its mouth. Kepunyaan. Yang ini menunjukkan kepunyaan. Ayat ni. Good information are hard to come by. I have some informations for you. Ada tak ayat kedua-dua ni salah atau betul? Kedua-dua pun salah. Sebab salah-salah. Information ni maklumat singular. Uncountable noun. Jadi di sini salah. Is. Good information is hard to come by. I have some informations. Salah. Some. You can use some, but still information. I have many monies under the cabinet. Ayat ni salah. Sebab many monies. Duit. Kita tak kira bilangan duit. Kita kira nilai duit. We count the value. So it's uncountable now. We say I have a lot of money. Money is uncountable. That's all for this video. If you find this lesson useful, please press the like button. And if you have any questions, please write it in the comment section below. And don't forget to subscribe to my channel. I'll see you in the next video. Bye.